Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima, amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah tuan-puan semua, pada pagi yang berbahagia ini, di Jumaat yang penuh berkah ini, kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana ini merupakan episod kita yang ke-33 tuan-puan ya. Episod yang ke-33, dan insya-Allah pada pagi hari ini kita akan meneruskanlah pengajian kita daripada minggu lepas insya-Allah. Ada Puan Umi Kalsum. Ya, Puan Umi Kalsum pada pagi ini. Ada Puan Nurziani juga yang mengikuti kelas. Okey. Kepada tuan-puan yang sudah berada di dalam dalam Facebook kita, ya, di dalam kelas kita, cuba tuan-puan tuliskan di ruangan komen bagaimana ya suara saya jelas ke tidak, itu yang paling penting. Silakan tuan-puan tuliskan. Suara saya jelas ke tidak? Pastikan dulu, dipersilakan. Sebelum kelas kita mulakan pada pagi hari ini tuan-puan ya. Jelas ke tak jelas suara saya tuan-puan? Jelas ya? Yang masuk kelas, yang berada di dalam kelas, tuliskan di ruangan komen. Suara jelas ya insya-Allah ya. Okey, terbaik, ahsantum, mantap, luar biasa. Okey, jelas ya? Okey. Kalau jelas, kita mula kelas kita pada pagi ini dengan bacaan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Apa khabar tuan-puan semua? Semoga dalam keadaan sihat walafiat. Ya, semoga pada pagi hari ini ceria insya-Allah ya. Hari Jumaat insya-Allah. Semoga kelas kita berjalan dengan lancar dari awal hingga akhir tuan-puan ya. 1 jam ke depan insya-Allah saya akan bersama dengan tuan-puan. Okey, baik. Ramai ya, ada Puan Nuraini, Puan Zahara, Puan Fauziah Talib, Puan Maslina, Puan Rafiah Fegam, Puan Hamidah Zakaria, tu yang dah nulis, dan yang lain-lain tak boleh disebutkan satu persatu, ramai insya-Allah ya. Okey, baik. Jadi pagi ini kita masih berbincang perkataan-perkataan yang tidak mempunyai kata dasar. Sebenarnya kita kalau nak cepat mudah saja tuan-puan. Maksudnya kalau kita nak cuma melihat saja, kita akan mengetahui bahawa ya memang perkataan ini tak ada kata dasarnya. Cuma kan kita perlu mengetahui bahawasanya dalam satu perkataan itu kadang terjemahannya beza-beza. Itu kadang yang membuat kita mesti cari tahulah. Ya. Semacam minggu lepas kita bincang iza. Iza tu kadang-kadang ada terjemahannya apabila. Ada juga terjemahannya tiba-tiba. Kenapa boleh macam tu? Kita bincang minggu lepas. Pagi ini kita masuk wow pula insya-Allah. Boleh tuan-puan ya? Okey, baik. Boleh Puan Fatimah Songkono. Insya-Allah ya. Boleh. Nanti tengok rakaman. Okey, tengok ulangan. Baik. Okey.
Nah, pagi ini kita masuk perkataan wow. Wow, perkataan yang tak ada kata dasarnya. Wow. Wah. Ya, okey, baik. Tuan-puan fokus. Perhati ya. Ambil perhatian tuan-puan. Wow. Walaupun dia satu huruf saja, tapi mesti kita faham dia satu perkataan. Wow tu ya, wow. Dan wow ini termasuk perkataan harfun. Harfun. Haraf. Bukan isim, bukan perkataan fi'il. Oke, boleh ya? Nah, perkataan wow ini tuan-puan, dia ada banyak terjemahan. Ada banyak terjemahannya. Dalam kitab ini dituliskan 3. Sebenarnya ada lagi yang lain, cuma kita bincang yang 3 ni saja. Ya, ada terjemahannya wow tu demi. Wow tu demi. Ada terjemahannya wow itu ialah dan. Ada juga wow itu terjemahannya padahal ataupun sedangkan. Tu dia, sedangkan ataupun padahal. 3 itulah, ya. Ada terjemahannya demi, ada terjemahannya dan, ada terjemahannya padahal atau sedangkan. Dan dia berbeza perkataannya, tuan-puan. Wow demi itu tak sama dengan wow dan. Tak sama dengan wow padahal atau sedangkan. Ya, walaupun dia perkataannya sama. Ya, perkataannya memang wow tu lah. Cuma dia ada wow tu untuk demi, untuk dan, untuk padahal. Itu yang akan kita bincang pada pagi ini. Boleh ya? Tak susah-susah, mudah saja insya-Allah tuan-puan, insya-Allah. Kalau wow terjemahannya demi, kalau wow itu terjemahannya demi tuan-puan, itu namanya dalam bahasa Arab disebut wow qasam. Wow qasam. Qasam itu untuk sumpah. Ya, wow itu wow qasam atau wow sumpah. Nah, kalau wow terjemahannya dan, wow dan, itu ialah wow atof. Wow atof. Atof tu penyambung. Ya, penyambung. Penyambung. Okey. Kalau wow terjemahannya padahal ataupun sedangkan, itu ialah wow hal. Namanya wow haliyah. Wow haliyah. Wow haliyah ini keadaan. Ini menunjukkan keadaan. Nah, boleh ya? Okey tuan-puan ya. Jadi wow qasam, wow sumpah, wow atof, wow haliyah, wow hal. Ini akan kita belajar pagi ini, insya-Allah. Dan kalau ada masa lagi, kita masuk lagi perkataan yang seterusnya. Okey, boleh ya? Nah, sekarang tuan-puan fokus. Wow, kita mulakan dulu wow demi. Wow qasam. Jadi kita ada 3 ya. Wow qasam, wow atof, wow haliyah. Sekarang bagaimana cara kita nak membezakannya? Bagaimana cara kita nak tahu dalam ayat itu wow qasam ke, wow atof ke, atau wow haliyah? Boleh tuan-puan ya? Okey ya? Okey, dah. Kita tengok dulu wow qasam. Wow qasam. Okey, wow qasam. Qasam sumpah. Okey. Yang mesti tuan-puan faham, wow qasam itu termasuk haraf ja. Ya, jadi apa namanya? Dia termasuk haraf ja. Haraf ja. Bermakna apa tuan-puan? Kalau ada wow qasam, wow terjemahannya tu sumpah, misalnya demi Allah. Wallah. Maka sepatutnya Allah ini dibaca macam mana? Tulis di ruangan komen.
Cuba dulu, silakan tuan-puan. Tuliskan. Silakan. Tulis, silakan. Wallahu ke, wallaha ke, wallahi. Mana satu? Tulis tuan-puan, sila. Wallahu ke, wallaha ke, wallahi. Yang mana satu? Iya betul buat Normadiyah, demi Allah. Wallah itu demi Allah terjemahannya. Kita buat demi Allah. Allah. Cuma wallahu ke wallaha ke wallahi. Nah, tu dia. Sepatutnya apa? Ya sepatutnya wallahi. Demi Allah, wallahi. Tak ada orang sebut wallaha, tak ada. Tak ada. Kenapa? Sebab waw yang qasam tu, yang bermakna demi tu, dia termasuk dalam kategori harfu jar. Haraf jar. Haraf baris bawah. Haraf jar. Boleh tuan-puan ya? Maka kalau ada haraf jar, isim selepasnya majrur lah. Isim selepasnya akan majrur atau berbaris bawah. Okey ya? Nah, jadi otomatik tuan-puan, cara kita nak tahu waw itu ialah waw qasam atau waw sumpah, tuan-puan akan nampak tanda majrur, isim majrur selepas itu akan nampak. Dan maknanya demi. Waw qasam tu pasti maknanya demi. Okey. Boleh tuan-puan ya? Okey ya, itu kalau waw qasam lah. Dan ini banyak dijumpai dalam juzuk 30. Dalam juzuk 30 banyak tuan-puan jumpa. Tulis di ruangan komen, jelas ke tidak? Silakan. Jelas ke tidak? Silakan. Puan Salma, sepatutnya wallahu, tapi kerana waw sumpah jadi wallahi. Boleh juga. Betul juga Puan Salma. Cuma kan memang ayat kita memang untuk sumpah. Nah kan. Jadi memang wallahi lah. Tak ada wallahu. Okay. Tapi kalau bukan sumpah, itu lain cerita lagi. Faham ya? Jadi kalau tuan-puan nak tahu dia waw sumpah, tuan-puan tengoklah. Selepasnya majrur ke tidak. Okay. Dan kebanyakan, ini yang paling penting, waw qasam, waw sumpah ini berada di permulaan. Di permulaan. Permulaan. Banyak di permulaan, jarang di tengah-tengah tu jarang. Paling banyak tuan-puan akan jumpa waw qasam, waw sumpah itu dia di awal ayat. Di permulaan. Okey, itu waw qasam. Okey, boleh tuan-puan ya? Okey, baik. Jelas insya-Allah ya? Insya-Allah jelas tu waw qasam insya-Allah. Okey. Sekarang kita masuk waw ataf. Saya padam ya, tak panjang-panjang, mudah saja. Yang penting tuan-puan tahu waw qasam itu fungsinya majrur setelahnya. Isimnya majrur setelahnya. Okey. Yang kedua waw ataf. Waw ataf. Ataf. Dan. Okey? Nah, waw ataf ini tuan-puan, ya, waw ataf. Waw yang fungsinya untuk menyambungkan. Untuk menyambungkan. Nah, waw ataf ini selalunya tuan-puan akan jumpa di tengah. Di tengah. Terjemahannya dan. Terjemahannya dan. Okey. Bagaimana cara kita nak tahu waw itu ialah waw ataf? Bagaimana cara kita nak tahu? Sekarang tuan-puan tengok. Misalnya contoh. Ja'a rajulun. Ja'a rajulun wa misalnya ialah ja'a rajulun wa, kita ambil ya, misalnya ialah wa tilmizun.
Ja'a rajulun wa tilmizun. Oke. Ja'a rajulun wa tilmizun. Ja'a datang, rajul seorang lelaki, wa tilmizun. Tilmiz ini ialah seorang student. Oke. Nah, sekarang tuan tengok, fokus ya. Nah, waw ini waw atof. Nah, bagaimana cara kita tahu waw itu ialah waw atof? Pasti ada kesamaan antara selepas waw atof ini, tilmizun, dengan sebelumnya. Atau dalam bahasa Arabnya, maktufnya ini sama dengan maktuf alaih. Oke. Boleh ya? Jadi ini, selepas haraf atof ini mempunyai kesamaan dengan sebelum haraf atof. Apa samanya? Sama-sama rofa, sama-sama baris depan, sama-sama tak ada alif lam. Ya, sama-sama tak ada alif lam. Okey. Yang paling penting tu barisnya sama. Ya, barisnya sama. Okey. Dan ketika difahami maknanya, ya, difahami maknanya tuan-puan, antara setelah haraf atof dengan sebelum haraf atof ini tuan-puan, ketika difahami maknanya tuan-puan, ya, dia akan memberikan makna yang sama. Maksudnya apa? Ja'a rajulun wa tilmizun. Telah datang seorang lelaki dan student. Maknanya sama-sama datang tak? Ya. Sama-sama datang tak? Sama-sama datang. Itu dia. Jadi waw itu waw atof lah. Wawnya waw atof. Cuma kalau tak ada terjemahan, tuan-puan akan nampak tanda yang paling jelasnya itu ada kesamaan. Itu yang paling jelas nampaknya nanti. Okey? Boleh tuan-puannya? Pasti ada kesamaannya. Okey. Ini sama-sama rofa di sini. Tulis di ruangan komen dulu. Tulis dulu di ruangan komen. Jelas ke tidak? Silakan. Jelas ke tidak, tuan-puan? Tulis dulu di ruang komen. Dan kebiasaannya waw atof itu di tengah-tengah. Terjemahannya dan. Itu tak susah mana, mudah saja insyaAllah. Boleh ya? Jelas tuan-puan? Okey? Boleh kita apa namanya? Okey. Maaf Ustaz, waw di permulaan ayat dikenali dengan waw apa Ustaz? Kalau permulaan ayat, waw isti'naf. Okey. Puan Halimah, waw isti'naf namanya. Okey, kebanyakan itulah. Okey ya, baik. Boleh ya? Jelas ya insyaAllah ya? Okey. Nah, sekarang kalau jelas. Misalnya misalnya kita ambil ada ayat misalnya ya. Kalau faham tuan-puan, saya ambil ayat misalnya. Okey ya, misalnya ialah kita ambil dalam surah pilihan ya. Kita ambil misalnya ialah kita ambil sekejap tuan-puan ya. Kita ambil misalnya ialah wal asri. Ya, wal asri innal insana lafi khusrin. Innal insana lafi khusrin. Okey? Ada waw di sini. Tulis di ruangan komen. Waw atof ke waw qasam? Jawab dulu, silakan. Ini sebab ayatnya dapur hijau je dah. Okay, silakan tuan-puan. Tuliskan, sila dulu. Tuliskan.
Wal asri innal insana lafi khusrin. Silakan. Waw apa? Waw apa? Okey, tuan puan kata wawnya waw qasam. Puan Kamariah qasam ya, bukan kusam. Kusam lain lagi. Okey. Kalau wawnya waw qasam, tanda dia waw qasam apa? Saya tak bagi terjemahan pun. Tandanya apa tuan puan? Tuliskan. Silakan. Puan Bosirah kata waw istiqnaf. Iya juga. Boleh jadi juga. Tuan puan kata wawnya waw qasam. Kenapa waw qasam? Sila tuliskan. Di mula ayat. Okey juga. Tapi ada lagi tanda yang paling jelasnya. Apa? Tu dia. Tuan puan tengok selepas waw tu apa perkataannya? Al-asri. Ya. Selepas waw tu apa? Al-asri. Al-asri itu rafa, marfu' ke mansub ke majrur? Majrur. Apa yang menyebabkan al-asri ini majrur? Anilah dia. Waw tu. Okey ya? Okey, dah baik. Khafat boleh juga. Jar majrur boleh juga. Nah, tidak ada yang menyebabkan al-asri baris bawah atau majrur atau khafat selain daripada waw. Maka dipastikan waw ini ialah waw qasam. Demi atau dan? Ya demilah. Wal asr, demi masa. Okey, boleh tuan puan ya? Okey, baik, lagi. Okey, sekejap tuan puan. Okey, ya. Kita tengok. Ni berkenaan dengan waw ini paling banyak kita jumpa dalam Al-Quran tuan puan. Ya, okey. Nah, misalnya saya buat lagi ayat. Dalam surah Al-Baqarah ya, yas'alunaka. Sambil-sambil kita ulang kaji lah. Yas'alunaka anil khamri. Khamri ya wal maisir. Saya tak bagi terjemahan dulu. Nanti. Anil khamri wal maisir. Yas'alunaka anil khamri wal maisir. Nah, soalan saya, ini ada wa. Selepasnya ada al-maisiri. Agak-agaknya waw atof ke waw qasam? Tulis. Silakan. Fokus betul-betul ayatnya. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Tulis tu buat. Tuliskan sila. Agak-agaknya atof ke atau qasam? Waw atof ke atau waw qasam? Silakan. Waw atof atau waw qasam? Tuan puan jawab wawnya waw atof. Okey. Waw atof. Okey. Soalan saya, kenapa confidence atof? Kenapa confidence atof? Padahal selepas wani juga majrur al-maisiri. Kenapa dia atof? Kenapa tak qasam? Tulis tu apa? Silakan. Padahal selepasnya majrur juga, sama juga dengan awal tadi. Tapi kenapa confidence dia atof? Kenapa tuan-puan? Sebab ada juga yang jawab qasam. Puan Wan Nurul kata waw qasam. Okey. Nah, okey. Okey, betul juga tu. Puan Normah kata di pertengahan ia juga. Boleh juga. Okey. Ada persamaan. Apa yang persamaannya? Al-maisir dengan al-khamri.
Okay. Al-maisir dengan al-khamr. Oke, boleh tuan-puan ya? Oke, tuan-puan ya? Oke, dah. Jadi, al-khamri, al-maisir sama-sama majrur. Nah, al-maisir dia majrur. Kenapa ya? Sebab dia sama dengan ini. Itu dalam kaedah bahasa Arabnya lah. Dalam kaedah i'rabnya lah. Sebab dia pengikut, dia tawabi' kan, dia mengikut al-khamri. Al-khamri majrur, dia majrur. Soalan saya, al-khamri majrur sebab apa? Tuliskan sila. Okay, silakan. Silakan. Kalau al-maisir baris bawah majrur sebab dia sama dengan al-khamri. Mengikutlah dia. Kalau al-khamri baris bawah kenapa pula? Jawab tuan-puan silakan. Okey, silakan. Tuliskan. Okey. Silakan. Boleh? Kenapa? Tu dia. Sebab al-khamri ini dia selepas haraf jar. Selepas an itulah. Tu dia. Sebab itulah dia apa tuan-puan? Sebab itulah dia dibaca majrur. Okey, insya-Allah boleh ya. Okey, baik. Nah, sekarang sekarang kita tengok yas'alunaka. Yas'alunaka. Sambil-sambil ulang kaji, kita terjemahkan tuan. Yas'alunaka, yas'alun. Ya, yas'alun. Ini asalnya macam ni. Yas'alun. Yas'alun. Nah, soalan saya tuan-puan, yas'aluna. Yas'aluna. Soalan saya ialah fi'il madhi atau mudhari'? Tu jawab dulu. Sambil ulang kaji, silakan. Ya. Silakan. Sila tuan-puan. Silakan, tuliskan, sila. Okey, fi'il apa? Iya, dia ialah fi'il mudhari'. Okey ya, baik. Okey. Nah, okey baik ya, ada fi'il mudhari', dia adalah fi'il mudhari'. Nah, kalau ini ialah fi'il mudhari', yas'aluna. Agak-agak fa'ilnya mana? Tuliskan. Fa'ilnya mana? Sebab kalau ada fi'il, pasti ada fa'il. Dan ini fi'ilnya fi'il yang maklum. Fi'il yang aktif. Kalau fi'ilnya aktif, fi'ilnya maklum, pasti ada fa'il. Fa'ilnya mana? Silakan. Sila tuan-puan. Silakan. Sila. Tu dia. Okey. Okey, ada yang menjawab ka itulah Ustaz. Yas'alunaka. Ka itulah sebagai fa'ilnya. Nah, ka tu engkau. Kalau ka ini kan dhamir. Nah, kalau ka itu ialah kan dhamir. Nah, mungkin tak ka ini menjadi fa'il pada fa'il mudhari'? Ada tak fa'il mudhari' dhamirnya bentuknya macam ni? Tak ada. Sampai bila-bila tuan-puan tak akan pernah jumpa dhamir fa'il pada fa'il mudhari' itu tidak pernah bentuknya macam ni. Tak pernah. Sekalipun tak pernah. Okey.
Jadi, apa dia tuan-puan? Yang akan tuan-puan jumpa itu apa? Bahawasanya apa tuan-puan? Mana yang menjadi fa'ilnya itu? Inilah domirnya. Waw tu. Waw jamaah tu. Wawil jamaah. Tu pertanyaan saya. Kalau ada waw di belakang, ada ya di depan, itu untuk domir apa? Jawab. Sila. Wow ni kan domir nih. Kalau ada waw jamaah di belakangnya, ada ya di depan, itu domir yang paling sesuainya apa? Sebab waw jamaah untuk dua saja. Kalau tak hum, antum. Ini hum atau antum nih? Ya hum. Mereka. Mereka. Kalau tuan-puan tanya, mereka tu yang mana dalam ayat Ustaz? Itu waw jamaah. Waw jamaah itulah mereka. Dari mana tahu merekanya Ustaz? Sebab waw jamaah di belakang, kuncinya ada ya di depan. Tu dia. Boleh ya? InsyaAllah tuan-puan ya. Okey, baik. Jadi, domir yang menjadi fa'il tu domirnya. Domirnya hum lah. Nah, ini asalnya apa tuan-puan? Asalnya ini sa'ala. Sa'ala. Sa'ala yas'alu. Sa'ala yas'alu. Nah, kalau tuan-puan tengok dalam khomus, sa'ala ini bertanya. Sa'ala ini bertanya. Yang bertanya siapa? Mereka lah, sebab mereka jadi fa'il. Jadi terjemahannya, mereka bertanya. Yas'aluna. Kemudian adakah? Mereka bertanya. Yang ditanya siapa? Engkau ni. Yas'alunaka. Mereka bertanya. Yang ditanya tu siapa? Engkau. Agak-agak engkau ni jadi apa? Tulis di ruang komen. Silakan. Silakan tuan-puan. Yas'alunaka. Mereka bertanya engkau. Engkau tu jadi apa? Silakan. Tulis tuan-puan, silakan. Jadi apa? Hebat dah master dah tu. Dah master dah tu, insyaAllah dah boleh tuan-puan. Apa dia? Ya maf'ulun bihnya lah. Ni baru maf'ulun bih. Ada tak maf'ulun bih bentuknya macam ni? Ada. Baru boleh. Domir tu kalau bentuknya macam ni, bolehnya jadi maf'ulun bih atau jadi mudhaf ilai. Tapi jadi fa'il tak boleh. Haram jadi fa'il. Tak ada bentuk fa'il begitu. Okey? Dia jadi maf'ulun bi. Mereka bertanya kepada engkau. Ya, engkau tu siapa? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anil khamri wal maisir, tentang khamar. Al khamri itu khamar. Anil khamri wal maisir, judi. Ni judi. Okey? Jadi yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, mereka bertanya kepada engkau wahai Muhammad, ya, 'anil khamri wal maisir, tentang khamar dan judi. Dah tulis di ruangan komen, jelas ke tak jelas? Silakan. Boleh tuan-puan? Jelas ke tak jelas? Silakan. Boleh? InsyaAllah ya. Tak susah mana, mudah sahaja. Tak susah mana, mudah sahaja insyaAllah. Jelas? Mantap ya? Okey dah. Jadi ini wawnya waw atof. Okay. Banyak nanti tuan-tuan jumpa waw atof dalam Al-Quran. Yang jelas waw atof itu terjemahannya dan. Okay. Nah, sekarang kita masuk tuan-puan waw hal. Wawul haliyah. Waw hal. Nah, kita bincang waw hal lagi. Waw yang menunjukkan keadaan.
Oke ya, hal itu kan keadaan tuh, haliyah. Nah, sekarang tuan-puan tengok. Kalau waw hal tuan-puan, cara ringkasnya, cara mudahnya tuan-puan nak membezakan antara waw ataf, waw qasam dengan waw hal. Kalau waw hal itu tuan-puan, ada waw. Nah, selepas waw itu pasti jumlah. Jumlah. Sama ada jumlahnya itu ismiyah atau jumlahnya fi'liyah. Itu dia. Pasti jumlah tuh, Pak. Wow, selepasnya itu jumlah. Oke? Dan dia apa namanya? Kalau waw ataf dia kan ada kaitan dengan sebelumnya. Maksudnya apa? Dia ada kesamaan lah. Tapi kalau waw hal itu tak ada kesamaan sama sekali. Tak ada kesamaan, tuan-puan. Nah, misalnya dalam ayat disebutkan misalnya la yastati'u nasrahum. Ya, misalnya la yastati'una. Ya. Nasrahum. Alhamdulillah. Nasrahum. Wahum lahum jundum muhdarun. Nah, wahum lahum jundum muhdarun. Ya, jundum muhdarun. Jundum muhdarun. Oke, boleh tuan-puan ya. Nah, ini dalam apa namanya? Dalam surah Yasin. Oke ya, dalam surah Yasin tuan-puan. Oke, baik. Sekejap tuan-puan ya. Dalam surah Yasin. Oke, dalam surah Yasin. Baik. Kita tengok. Ini wahum lahum jundum muhdarun. Oke ya, dalam surah Yasin ayat 75. Oke, sekejap tuan-puan ya. Ayat 75. Nah. Oke, fokus. Ada waw di sini. Inilah wawnya. Ya, waw. Ada tak setelah waw tu jumlah? Ada. Setelah waw itu tuan-puan, ya, ada hum. Setelah waw ada hum. Lepas waw terus ada hum. Agak-agaknya tulis di ruangan komen dulu. Ini setelah waw ini jumlah ismiyah ke jumlah fi'liyah? Tu jawab dulu, silakan. Oke ya. Silakan tuan-puan. Tuliskan silakan. Okay. Jumlah apa? Jumlah ismiyah ke jumlah fi'liyah? Nah, jumlah apa tuan-puan? Ya, jumlah ismiyah lah. Ya, kenapa jumlah ismiyah, Ustaz? Ya, sebab selepas waw ini ada jumlah kan? Ini pertamanya hum. Hum itu isim. Nah, kerana dia isim, maka jumlah ismiyah. Oke. Nah, kalau ini jumlah ismiyah, mana mubtada' khobarnya? Kan itu masalahnya. Oke. Nah, mubtada' ni inilah hum. Ini sebagai mubtada'. Ini sebagai mubtada'. Dan ya padahal mereka itu lahum bagi mereka jundum muhdarun. Oke. Ya. Ini menarik nih tuan-tuan. Wahum lahum jundum muhdar. Oke ya, wahum padahal mereka itu ya, wahum lahum jundum muhdarun. Oke, baik. Oke ya, baik.
Nah, ini sangat-sangat menarik tuan-puan ya, sangat-sangat menarik. Ini apa namanya? Kalau nak kita i'rabkan dia jadi panjang jadinya. Oke, baik. Ini sebagai apa namanya? Sebagai mubtada'nya lahum jundum muhdharun, ini sebagai khobar. Oke ya. Nah, dan mereka itu wahum. Oke ya. Oke. Lahum jundum muhdharun. Bagi mereka itu, ini hum ni sesembahan. Sesembahan. Kenapa dengan sesembahan tu? Bagi sesembahan itu jundum muhdharun. Nah, jundum ini tentara. Penjaga. Muhdharun, muhdhar. Nah, agak-agaknya tuan-puan, kalau kita nak menterjemahkan muhdharun ini yang menyiapkan, isim fa'il atau yang disiapkan. Tulis di ruang komen. Menyiapkan ke atau disiapkan? Isim fa'il ke isim maf'ul? Jawab silakan. Jundum tu tentera atau penjaga. Silakan. Tulis tuan-puan, silakan. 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 Apa dia? Oke. Ini disiapkan. Oke ya, baik. Ini disiapkan. Maknanya apa? Dan sesembahan itu baginya jundum muhdharun, sudah ada tentera penjaga yang disiapkan. Ya, sudah ada tentera atau penjaga yang disiapkan untuk menjaga sesembahan itulah. Oke. La yastati'una nasrahum. Ya, mereka tidak dapat menolong. Mereka tidak dapat menolong. Oke ya. Jadi mereka ini siapa? La yastati'una. Mereka tidak dapat menolong mereka. Maksudnya apa? Sesembahan itu tak dapat menolong. Nolong dirinya sendiri pun tak dapat. Oke, jadi ini kan, ini nak cerita tentang apa tuan-puan? Ini nak cerita tentang orang-orang yang mengambil sesembahan, menjadikan sesembahan, ya, menjadikan Tuhan selain daripada Allah. Wal'iyazubillah, jangan sampai. Nah, ayatnya la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundum muhdharun. Mereka tidak dapat menolong mereka sendiri, diri mereka, sesembahan tu. Wa hum lahum jundum muhdharun. Padahal, ini terjemahannya padahal, bukan dan. Padahal wahum lahum jundum muhdhar. Padahal bagi mereka itu sudah ada tentera yang disiapkan untuk menjaga. Sudah ada penjaganya tu. Mereka pun tak dapat menolong diri mereka sendiri. Itulah dia. Boleh tuan-puan ya? Okey ya? Mantap ya, insyaAllah ya. Yang penting tuan-puan nampak selepas waw itu jumlah. Dan tak ada kaitannya dengan sebelumnya. Maksudnya tidak ada kesamaan lah. Okay. Kalau huruf ataf itu kan ada kesamaan. Kesamaan pemahaman ayat. Okay. Tulis di ruangan komen. Jelas ke tidak? Silakan. Silakan tuan-puan. Wa jumlah ismiyah. Hum lahum jundum muhdhar. Ini sebagai predikat atau sebagai khobarnya. Sebenarnya muhdharun ini sebagai sifat daripada jundun, sebagai na'at. Boleh ya, insyaallah tuan-puan ya. Yang penting nampak tu wawnya itu bukan terjemahannya dan, tapi padahal atau sedangkan. Itu waw haliyah. Nah, okey. Boleh? Jelas ya? Nah, kalau jelas, satu soalan untuk tuan-puan. Satu soalan. Nah, okay. Satu soalan untuk tuan-puan. Ya, kita ambil dalam surah Al-Baqarah.
Saya potong ayatnya. Ya ayyuhalladzina amanu, sebelumnya ada la taqrabu as-shalah. La taqrabu as-shalah. Oke ya. La taqrabu as-shalah wa antum sukara. Wa antum sukara. La taqrabu as-shalah wa antum sukara. Ini dalam surah Al-Baqarah nih. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Ada wa di sini. Oke. Boleh ya? Sekarang tuan-tuan tengok. Fokus tuan-tuan, ambil perhatian. Nah, wa antum sukara la taqrabus salah. Taqrabu itu apa namanya? Mendekati. Mendekati. Itu kalau terjemahan kamus lah. Mendekati. As-shalah, salat. Ini terjemahan kamus ya. Oke. Wa antum sukaro. Antum kamu, sukaro itu dalam keadaan mabuk. Tulis di ruangan komen. Waw ini waw atof ke? Atau waw haliyah ke? Atau waw qasam? Tuliskan. Silakan. Silakan teman. Waw apa tuh? Tulis silakan. Waw apa? Waw apa tuan-tuan? Nah, hebat tuan-tuannya, mantap. Oke ya. Oke, baik. Terbaik, mantap, luar biasa. Jadi waw ini waw haliyah itulah. Wa antum sukara. Sedangkan hai orang-orang yang beriman, jangan dekati solat wa antum sukara, sedangkan kamu dalam keadaan mabuk. Sedangkan kamu dalam keadaan mabuk. Nah, wa antum sukaro, kamu dalam keadaan mabuk itu jumlah ismiyah ke jumlah fi'liyah, teman? Tuliskan sila. Oke. Silakan. Sila tulis di ruangan komen, silakan. Ya, silakan. Jawab tuan-tuan, silakan. Silakan. Ini jumlah ismiyah. Antum tuh sebagai mubtada'nya, atau sebagai subjeknya. Sukara sebagai khobarnya, atau sebagai predikat. Boleh tuan-tuan ya? Antum sebagai subjek, sukara sebagai predikat. Nah, mantap ya. Boleh tuan-tuannya insyaallah ya. Ya, oke. Jadi wa ini ya, wa ini tuan-tuan, ini ialah waw hal. Bukan waw qasam, bukan waw bukan waw adhaf, tapi wawnya waw hal. Sebab ya selepasnya ada jumlah ismiyah, wa antum sukara. Oke, boleh? Oke tuan-tuan ya. Jadi mudah saja sebenarnya tuan-tuan. Bagaimana cara kita nak bezakan mana yang waw ataf, mana yang waw qasam, mana yang waw hal. InsyaAllah. Boleh tuan-tuan ya. Nah, untuk waw, tulis di ruangan komen. Jelas ke tidak? Silakan. Jangan dekati solat ya saat, ketika, atau sedangkan kamu dalam keadaan mabuk. Saat, ketika boleh juga.
Jelas insyaallah ya. Oke, hebat, terbaik, mantap. Tapi tak banyak dalam Al-Quran. Waw hal ni tak banyak. Ada juga, tapi tak banyak sangat lah. Yang paling banyak tu waw atof. Waw apa namanya? Waw qasam. Tu banyak tu. Oke, boleh ya? Jelas ya? Oke. Puan Dowe, waw hal boleh ke dalam jumlah fi'liyah? Boleh. Cuma jaranglah dalam Al-Quran. Selalu dijumpai itu jumlah ismi. Terakhir tuan-puan. Nah, terakhir. Oke ya, ada masa lagi tak tuan-puan? Oke ya, baik. Nah, oke sekarang kita tengok ayat-ayat tuan-puan ya. Sekarang kita tengok ayat-ayat daripada Al-Quran. Oke ya, misalnya. Oke ya, misalnya tuan-puan. Oke, sekejap tuan-puan ya. Misalnya kita ambil. Oke. Ya, sekejap tuan-puan ya. Kita ambil misalnya. Yang paling banyak itu kita jumpai dalam apa namanya? Dalam Al-Quran waw atof itulah. Oke. Ya, baik. Oke ya, baik. Sekejap tuan-puan ya. Mana dia? Oke. Oke, fa'inus. Oke ya, sekejap tuan-puan ya, kita tengok ayat-ayat Al-Qur'annya berkenaan dengan waw ini. Oke ya. Oke, sekejap tuan-puan. Oke, wah. Oke ya. Wahum. Sekejap tuan-puan ya, kita tengok dulu. Summa yatawalla. Okey ya, baik. Boleh ya? Okey, baik ya. Kalau setelah apa namanya? Setelah apa namanya? Setelah setelah waw itu jumlah fi'liyah boleh. Okey ya, baik. Oke, kita ambil misalnya ialah innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar. Ya maaf tuan-puan ya, agak lambat sikit mencari. Innal ladzina kafaru. Oke ya, innal ladzina kafaru wa matu. Wa matu. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar. Wa hum kuffarun. Oke. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar. Oke, ini ayat yang terakhir kita tuan-puan ya. Oke, baik. Oke ya. Nah, sekarang tuan-puan, ada dua waw. Ada dua waw dalam ayat kita. Innal ladzina kafaru wa matu. Matu wa hum kuffar.
Pertanyaan saya, waw pertama ini, innalladzina kafaru wa matu. Waw itu waw atof, waw haliyah, atau waw qasam? Tulis dulu. Nah, silakan. Jawab dulu tuan. Agak-agaknya lah. Saya tak bagi terjemahan tuh. Innalladzina kafaru wa matu. Agak-agaknya apa tuh? Atof ke? Hal ke? Atau qasam tuh? Silakan. Nah, oke. Oke ya, baik. Apa dia? Oke. Tuh dia. Wawnya waw atof. Wawnya waw atof. Ini terjemahannya dan. Padahal tak ada terjemahan. Tuan tahu waw atof. Nah, agak-agaknya apa kaitan antara matu dengan kafaru? Itu sama-sama apa? Tulis di ruangan komen silakan. Matu dengan kafaru ini sama-sama apa tuan? Kenapa ara atof ini? Kalau ara atof mestilah ada kesamaan kan antara matu dengan kafaru. Agak-agaknya sama-sama apa? Tulis di ruang komen. Innalladzina kafaru wa matu. Agak-agak sama-sama apa tuh? Oke. Tulis di ruangan komen silakan. Jawab silakan tuh. Sama-sama apa? Sama-sama marfu. Salah. Marfu pula. Kenapa pula marfu? Kafaru tuh apa? Isim ke fi'il? Kafaru tuh isim ke fi'il? Nah, kafaru ini fi'il. Madi, mudhari atau ama? Ini fi'il madi. Ini fi'il madi. Oke. Dah. Matu tu tuan fi'il madi ke mudhari? Jawab silakan. Jawab silakan tuan. Nah, ini bukan marfu, bukan marfu tu fi'il madi, tak ada marfu fi'il madi. Silakan. Kafaru ni fi'il madi. Matu tu fi'il madi ke tidak? Fi'il madi ke tidak? Fi'il madi juga. Kafaru tu apa nih tuan? Kafaru tu kafir. Kafaru tu kafir. Kafir. Matu apa terjemahan matu? Matu tengok di mim waw ta. Mata yamutu. Mata yamutu. Matu tu mati. Mati. Wafat. Wafat. Sesungguhnya inna alladzina orang-orang yang kafir wa matu dan meninggal dan mati. Wafat. Oke. Jadi kerana sama-sama fi'il madi, sama dia, ya wawnya pastilah waw atof. Sama-sama fi'il. Oke ya. Dah jawapan tuan-puan dah betul lah. Wawnya waw atof. Wahum kuffar. Agak-agaknya waw ini terjemahannya dan ke atau sedang? Tulis di ruangan komen. Silakan. Silakan. Agak-agak wawnya itu terjemahannya dan ke atau sedang? Waw yang kedua. Wahum kuffar. Silakan. Hebat, mantap, terbaik. Apa dia? Pasti terjemahannya sedang. Tak ada kena-mengena dengan yang ini. Tak ada kesamaan kan? Hum kuffar. Ini ialah jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah. Ada subjek, ada predikat. Mereka kufar dalam keadaan kafir lah. Kufar.
Ya, oke, baik. Mereka itu kafir, kufar. Nah, ini jumlah ismiyah. Nah, makanya waw ini terjemahannya sedang. Sedang mereka dalam keadaan kafir. Sedang mereka itu dalam keadaan kufur. Maknanya apa? Waw atof, waw haliyah. Oke, boleh tuan-puan ya? InsyaAllah ya. Oke, baik. Mantap? Boleh? Oke, tulis di ruangan komen tuan-puan. Faham ke tak faham? Sila. Wow saja banyak penerangan. Wow saja tuan-puan sudah banyak penerangan. Oke, baik. Boleh tuan-puan ya? InsyaAllah ya. Nah, insyaAllah minggu hadapan kita habiskan lagi berkenaan dengan an, la, dan juga lam. An, la, dan juga lam insyaAllah. Boleh tuan-puan ya? Oke, baik. Jadi itu dulu kelas kita pada pagi hari ini. Saya mohon maaf banyak-banyak atas kekeliruan, kesalahan, menyinggung hati perasaan tuan-puan. Kalau ada namanya disebut menyinggung hati, mohon maaf tuan-puan ya. Kelas saya begitulah kan. Oke, baik. Dan insyaAllah minggu depan kita habiskan lagi berkenaan dengan perkataan-perkataan yang tidak mempunyai kata dasar di dalam Al-Quran. InsyaAllah. Oke, boleh tuan-puan ya? Baik. Saya ucapkan jazakumullahu khairan kathiran atas ikut serta tuan-puan pada pagi hari ini. Semoga bermanfaat yang kita belajar. Ya, dan tuan-puan lebih nampak lagi. Oh, ada waw tu ada banyak rupanya. Ada waw demi, ada waw atof, ada waw hal. Oke, boleh tuan-puan ya? Baik. Dan kita jumpa lagi pada pertemuan yang seterusnya, episod yang ke-34 insyaAllah. Saya tutup kelas kita pada pagi hari ini dengan bacaan Alhamdulillah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Doa kafaratul majlis, Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaih. Kita jumpa lagi minggu hadapan tuan-puan ya, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi.